perjumpaan satu dua tiga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa nasarahu ila yaumiddin, amma ba'd. Yang dihormati lagi dikasihi saudara pengurusi, Tuan Imam, saudara yang menganjurkan pengajian kita pada malam yang berbahagia ini, ahli-ahli jawatan kuasa, seterusnya muslimin muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan dan puan-puan, para jemaah, anak-anak yang dikasihi sekalian. Syukur alhamdulillah kita masih lagi berada di permukaan bumi Allah. Mudah-mudahan kehidupan kita sentiasa mendapat hidayah, pimpinan dan petunjuk daripadanya. Baik, tuan-tuan, ibu-ibu, anak-anak yang kita kasih sekalian, kita masih lagi membicarakan kitab Tazkiyatul Anfus. Kitab menceritakan, membahas tentang pembersihan, penyucian jiwa. Manusia ada dua unsur. Pertama, unsur jasadiah atau unsur zahiriah. Yang kedua, unsur batiniah ataupun ruhiyah. Bermaksud dua unsur tersebut perlu dibersihkan, perlu disucikan. Unsur zahiriah dan batiniah ataupun luaran, demikian juga dalaman. Kerana bila bersih dua unsur tersebut, pasti kita akan sampai kepada Allah. Allah akan merahmati, meredai, mengasihi dan menyayang kita apabila kita bersih daripada dua sudut tadi. Nah, sebaliknya kalau kita bersih dari satu sudut sahaja, contoh sudut zahiriah, luaran, jasadiah, kita bersih, ya, bersih daripada sebarang kekotoran dan sebarang najis, bersih luaran, tubuh badan, pakaian, tempat solat, tempat di mana kita berada, bersih. Tapi maaf, tiba-tiba dalam hati kecilnya, ya, dalaman batiniah, rohaniahnya tak bersih. Apa maksud tak bersih? Hatinya sentiasa berpenyakit, ya, bermasalah. Contohnya bersifat hasadiah kepada seseorang. Betul lah sudut zahirnya dah bagus, ya, alhamdulillah, bersih, serba-serbi, tapi dalamnya berpenyakit, bermasalah, tak bersih. Ya, contohnya dia iri hati, hasad kepada seseorang pasal orang lain tu lebih daripada dia dari sudut harta benda, dari sudut kedudukan, kecantikan, dari sudut pangkat, pengaruh dan lain-lain lebih, maka dia pun iri hati. Kan bermaksud hatinya tak bersih, atau bersifat, ya, sifat takaburiah, ya, bersifat membesarkan, membanggakan akan dirinya, maka dalamannya tak bersih, atau bersifat dengan tamak haloba, ya, kepada harta benda, wang ringgit, kedudukan, pangkat dan lain-lain. Maka bila bermasalah dalamannya, sampai tak dia kepada Allah, Allah akan memurkainya. Amal ibadah, amal solehnya, ibarat kata Allah ni melihat tak melihat, ya, pasal dalaman dia tak bersih, ya. Maka sebab itu kalau kita kaji dari sudut fiqhiyah, sembahyang yang seumpama itu dalaman dia tak bersih tapi luaran dia bersih, sembahyang tu ibarat kata sekadar melepaskan kewajipan, tapi tak ada ganjaran pahala, tak ada kebaikan dunia dan akhirat. Betul lah, dia dah solat fardu, dia solat sunat, dia dah berpuasa fardu, berpuasa sunat, kewajipan tu gugur yang wajib.
tapi ibarat kata free of charge, tak ada pahala. Ya, walhal kebaikan ibadah yang kita lakukan ni bila menepati kehendak Allah dan Rasul, luaran dan dalaman, pasti ada kebaikan, manfaat, faedah. Ya, dunia kita bahkan besok di hari akhirat. Sebagai contoh, kalau solatnya bersih dari dua sudut, dalaman dan luaran, dia solat kerana Allah. Ya. Kemudian dari sudut luaran dijaga syarat-syarat yang mengesahkan akan solat. Maka dengan solat itu, kan Allah sebut dalam Quran surah Al-Ankabut pada ayat yang ke-45, aqimis shalah innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Bermaksud, pertama Allah memerintahkan kita dirikan solat. Langsung Allah bagi jawapan, kerana sesungguhnya solat itu boleh mencegah daripada perbuatan fahsyak dan mungkar. Apa maksudnya? Kebaikan dunia. Kamu solat, benar solat kamu, aku terima solatmu, kamu jaga dari dua sudut, luaran dan dalaman. Maka solat kamu tadi boleh mencegah perbuatan fahsyak dan mungkar. Pasal Allah sebut fahsyak dan mungkar? Kerana kita hidup di dunia ni, mau tak mau kita akan berdepan dengan fahsyak, berdepan dengan mungkar. Di mana pun bumi kamu memijak, di mana kamu berada, utara, selatan, timur, barat, kamu akan berhadapan dengan fahsyak, dengan mungkar. Itulah yang dikatakan ujian, itulah yang dikatakan dunia. Kamu akan berdepan dengan dua perkara, yang baik, yang buruk, yakni yang jahat. Yang Allah redha, yang Allah murka. Sebab itu di hari akhirat Allah sediakan dua tempat. Pertama namanya syurga, yang kedua namanya neraka. Pasal kaitannya dengan dunia. Kita hidup di dunia dulu, barulah akhirat tempat pengakhiran syurga atau neraka. Nah, sebab itu solat yang kamu lakukan di dunia tertegah daripada perbuatan, pertama fahsyak, yang kedua mungkar. Keperbagaian tafsir para ulama, fahsyak ni dosa-dosa kecil, mungkar ni dosa-dosa besar. Ada yang mentafsirkan sedemikian. Maksudnya, kita hidup di atas dunia ni akan berdepan dengan dua perkara. Dosa-dosa besar, kita akan berhadapan dosa-dosa kecil. Tapi maaf, kalau kamu mengerjakan solat, kalau kamu patuh kepada perintah Allah dan Rasul, solat yang kamu kerjakan, kamu tak akan buat dosa kecil, pasti kamu akan menjauhkan dosa besar. Sebab solat yang diterima, yang dinilai oleh Allah. Nah, kita nak mencontohkan ibadah yang kita lakukan, yang Allah perintah ibadah itu pasti ada kebaikan dunia dan akhirat. Tak ada satu ibadah walaupun hukumnya sunat, bila kita buat tak ada kebaikan dunia akhirat, tak ada. Pasti ada kebaikan, kemanfaatan dunia dan akhirat. Nah, sebab itu kita kena bersihkan dua perkara. Kita mengkaji, kita mempelajari kitab ni, tazkiyatul anfus, pembersihan jiwa. Ditekankan dalaman baru luaran. Ya. Begitulah sebaliknya, kalau kita bersih pula dari sudut dalaman, tapi syariat kita gagal, kita tak mengerjakan, tak melaksanakan, juga tak menepati kehendak Allah dan Rasul. Umpamanya kita kata, tak apa, tak payah solat, tak apa, kita tak perlu menghadirkan diri ke rumah Allah, yang penting hati bersih, hati suci. Kita solat boleh di mana-mana, tak semesti di masjid, tak mesti di surau, tak mesti berjemaah. Agak-agak betul atau tidak? Satu sudut macam betul, kita ibadah ni kerana Allah. Buat apa kita nak ke masjid, ke surau? Itu seolah-olah menunjuk kepada manusia. Nampak macam betul, tapi ada something. Ada something wrong, ada silap. Betul, ibadah ni kerana Allah, betul.
Kita beribadah ni di mana-mana kita berada pun boleh kita lakukan, betul? Tapi perkataan kalimah kamu, kita solat ni kalau ke masjid, ke surau, seolah-olah menunjuk. Siapa yang kata? Siapa yang kata kita ke masjid, ke surau, seolah-olah menunjuk. Sebab itu hati perlu dipelihara, perlu dijaga. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Surah Al-Bayyinah juzuk yang ke-30 ayat yang ke-5. Tidak diperintah kepada mereka tatkala beribadah melainkan mukhlishina lahuddin. Kalimah mukhlisin, ikhlas baginya, bagi agama Allah. Allah ni perintah akan hamba-hambanya dalam bab beragama ni mukhlisin. Agama ni perintah, tegahan, peraturan. Bila sebut je agama ni, oh terbayang ada perintah Allah, ada tegahannya, ada perkara-perkara ghaibiyat, ada cerita-cerita yang mengembirakan kesudahannya syurga, ada cerita-cerita yang mendukacitakan, menakutkan, yang kesudahannya adalah neraka. Itu bab agama. Ada peraturan, ada adab, ada akhlak. Kan? Islam ni penuh dengan keperbagaian adab. Kesimpulan adab itu, peraturan itu, perintah, tegahan, perkara ghaibiyat, sesuatu yang mengembirakan, sesuatu yang mendukacitakan, semua itu menunjukkan rahmat. Sebab itu dalam surah Al-Anbiya juzuk yang ke-17 ayat yang ke-107, Allah akan berfirman, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak diutus akan dikau hai Muhammad melainkan rahmat kepada seluruh alam. Hatta ketika kita nak menyembelih binatang korban, ada yang hantar klip video kat kita. Binatang tu digantung. Tukang sembelih tu sembelih belah bawah, binatang tu belah atas. Ada yang binatang tu dijerut, mati dah. Macam mana kita boleh mati? Macam mana kita boleh tahu dah mati? Meleleh. Ada orang hantar klip video. Tuan-tuan, ibu-ibu pun pasti ada. Ya, diviralkan sampai salah seorang majlis fatwa Kedah kan menjelaskan, menerangkan apa hukum binatang. Sepatutnya orang yang berilmu, tukang penyembelih, kita tak boleh salahkan 100% kepada penyembelih. Dia sembelih binatang tu dah mati, terjerut leher. Pasal masa disembelih binatang ni, kalau dihidup kita sembelih, darah tu memancut. Sembelih air, tak ada darah yang mengalir, tak ada darah yang memancut kan. Apatah lagi kalau tegang, lagi cepat darah tu keluar, lagi memancut kan. Kalau orang yang berilmu, si penyembelih ni, dia kena pegang tu, tepuk-tepuk, bergerak ke tak bergerak binatang ni, pegang. Kalau binatang tu nyadin, walaupun mata je terbuka, mata terbuka itu bukan menjadi dalil binatang ni masih hidup. Ya, kalau dia terpejam, ini menandakan binatang ni mati, itu bukan menjadi dalil kan. Dia kena tepuk-tepuk, bergerak. Sebab itu bila kita baca dalam hadis, Nabi menyembelih binatang yang berikat hanya unta sahaja. Unta disembelih dalam keadaan berdiri, kakinya terikat. Kaki unta ada 4, 1 terikat, 3 terlepas dalam keadaan berdiri. Yang unta cara penyembelihan nahrun, mencocok, kerana lehernya panjang. Ya, selain daripada yang panjang lehernya, dengan cara az-zabhu, dia istilah menyembelih ni ada perkataan an-nahru, mencocok. Ya, tarik, dicocok, tarik atau ditebas begitu. Ada kalimah perkataan az-zabhu, menyembelih.
Kalau digantung, macam mana kita nak menghadap kiblat? Ya, masa menarik itu pun Allah sakit. Silahi bulan terpatah kaki dia. Kan? Yang menarik itu dia bukan kira apa, dia tarik je. Kok dah kepak. Agak-agak hukum sah tak binatang yang sudah terkepak? Kakinya sah tak? Hukumnya tidak sah. Jelas dalam hadis. Ya, binatang-binatang yang cacat yang tidak boleh dibuat korban. Nah, kembali pada persoalan tadi, si penyembelih sepatutnya tepuk-tepuk. Cuba lepaskan sikit, tali ni bergerak dari. Maaf, nampaknya binatang ni dah mati. Bila dah mati, maaf, saya tak boleh sembelih. Pasal kalau saya sembelih sekalipun, binatang ni tak boleh dimakan, dan hukum binatang ni pun tak boleh dijadikan korban. Itu kalau orang yang berilmu, tepuk-tepuk dulu. Hai, dah mati, maaf, saya nak bagi tahu. Pertama, binatang ni dah mati. Yang kedua, siapa pun tak boleh sembelih. Sebab siapa yang sembelih, siapa yang makan, hukumnya bangkai. Ya, boleh faham? Bermaksud kita nak fokus tadi, Islam penuh dengan peraturan, penuh dengan adab, penuh dengan rahmat, kasih sayang. Ya. Sebab itu dalam hadis kan Nabi sebut, innallaha katabal ihsana ala kulli syai'. Innallaha katabal ihsana ala kulli syai'. Sesungguhnya Allah telah memfardukan, telah memerintahkan al-ihsan, perbuatan ihsan ala kulli syai'. The all everything. Allah memerintahkan kita ni berlaku ihsan kepada setiap sesuatu. Apa maksud sesuatu? Dikhitab kepada manusia pun ya, dikhitab kepada, ditujukan, khitab tu ditujukan kepada manusia pun ya, ihsan. Kepada haiwan binatang pun ya. Sampai begitu Islam halus. Dalam kitab Al-Fiqh Al-Islami wa Adillah, kitab fiqh yang dikarang oleh almarhum Dr. Wahbah Az-Zuhaili, di antara binatang yang sunat kita menyembelih, kaifiat ada yang makruh. Makruh tu walaupun dia tak jatuh kepada haram, tapi sangat dibenci, sangat tidak digalakkan. Kalau boleh elak kan. Yang sunat, hadap kiblat. Pelepisnya belah kiri, kita menghadap kiblat, bismillah, Allahu Akbar, dalam keadaan secepat mungkin. Ya. Kemudian binatang yang kedua, ketiga, keempat yang akan disembelih, jangan binatang ni nampak kawannya yang pertama sedang disembelih atau akan disembelih, dihadang. Sahabat-sahabat kita kena hadang sembelih. Dia dah betul dah mati, menggeletik pun kita kena hadang lagi. Dah betul hilang nyawanya, baru kita boleh beredar daripada tempat hadangan, halangan, sembelih binatang kedua. Masa sembelih tu, binatang yang ketiga jangan nampak, boleh berdekatan tapi kita hadang kan, sampai begitu. Allahu Akbar kan. Ketika menyembelih jangan sampai menyakiti binatang yang kita sembelih. Sampai begitu adab dan peraturan, sangat halus kan. Kerana bila sebut Islam rahmatan lil alamin, kita hidup di atas alam ni, di atas dunia ni, Islam tu, Islam agama yang kamu anut rahmat. Ya, kamu kepada seagama dengan kamu, seakidah, rahmat. Yang bukan dengan seakidah, seagama kamu pun, kamu kena melakukan kebaikan kepada mereka, kecuali mereka ternyata kategori kafir harbi. Ayat ni betul lah, tak boleh buat baik. Tapi kalau masih dalam lingkungan zimmi, musta'man, mu'ahadah, baik kan. Masalah akidahnya berlainan, agama berlainan, itu tidak menjadi penyebab kita boleh berlaku kasar, perkataan kesat, perbuatan tak baik kepada dia. Tidak.
Sebab Islam tak mengajar begitu. Ya, sebab itu bila kita perhalusi bagaimana dakwah Nabi boleh berjaya kerana akhlak kepribadian Nabi. Kan? Sebab itu kita mempelajari kitab ni macam mana ya pembersihan penyucian jiwa. Terbit daripada dalaman, terserlah kepada luaran. Ya, baik kita baca satu bab. Ada beberapa sebab yang dapat membuat hati menjadi sakit. Ada beberapa bab ya yang menjadi hatinya bermasalah, hatinya berpenyakit. Maka kewajipan seseorang muslim adalah mengetahui sebab-sebab tersebut dan berusaha untuk menjauhi dan meninggalkannya. Di antara perkara yang paling pokok, yang paling utama menjadi penyebab hati kamu berpenyakit, yang pertama sekali syirik, menyekutukan Allah. Ya, menyekutukan Allah yang pertama, kemudian yang kedua nifak. Syirik bab lain, nifak bab lain. Tapi nak ceritanya syirik pun menjadi hati berpenyakit, demikian juga nifak. Nifak ni hipokrit, bahasa moden. Berpura-pura. Lain di mulut, lain di hati. Mulut kata A, hati kata B. Ya. Lain perkataan, lain perbuatan, itu nifak. Islam dia bukan begitu. Kalau you Islam, apa yang kamu kata di mulut maka bertepatan, itulah kata hati. Kata mulut kamu seiring, sama dengan kata hati. Mulut kata A, hati pun kata A. Kan? Baik. Syirik artinya menyekutukan Allah dengan sesuatu, memalingkan ibadah kepada selain daripada Allah. Syirik adalah menjadikan sekutu bagi Allah. Misalnya menyembah patung. Syirik dari sudut fi'li, perbuatan, kita nampak seseorang menyembah selain daripada Allah. Menyembah kubur. Kita ke kubur, kita bukan menyembah, kita berdoa, kita bukan minta kepada ahlul kubur, tapi minta ke Allah. Kita ziarah kubur ni ada dua sahaja. Ya. Pertama, kita menginsafkan akan diri kita, ya Allah, hari ni aku ziarah kubur, besok barangkali kalau aku mati orang pula ziarah aku. Ya Allah, aku ziarah kubur ni orang-orang soleh, orang-orang baik-baik, mudah-mudahan aku mati juga macam orang yang aku ziarah ini. Maksudnya kita mengambil iktibar. Dan ziarah kubur ni bila-bila masa boleh. Ya, cuma kalau kita mencontohi sunnah Nabi, Nabi tak ziarah kubur pada hari raya Aidul Fitri, hari raya Aidul Adha. Walaupun hukumnya bukan ditegah, bukan dilarang, cuma tak digalakkan. Ya, ziarah kubur ni bila-bila masa boleh, pagi, tengah hari, petang, malam. Cuma pada dua hari raya ni tak digalakkan, sebab Nabi tak ada ziarah kubur pada dua hari raya tersebut. Ya, tidak ada riwayat di kalangan para ulama, di kalangan para sahabat yang menjelaskan Nabi ziarah kubur selepas daripada salat hari raya Aidul Fitri dan Aidul Adha. Timbul pertanyaan, haram tak? Tidak. Siapa pula kata haram? Cuma tak digalakkan, kalau boleh hari lain. Itu sahaja. Kerana dua hari raya itu adalah hari silaturahim dengan orang hidup. Dua hari raya itu, Aidul Fitri dan Aidul Adha, adalah hari untuk kita bergembira, bukan hari tangis menangis. Itu saja jawapan. Kalau ada orang pergi juga, hukumnya bukan haram. Ya, okey, tak apa, kita tinggal bab tu. Bermaksud kita pergi ziarah kubur tadi, pertama nak insaf diri kita. Yang kedua, kita berdoa, bukan minta. Kita berdoa tu seperti yang diajar oleh Nabi, seperti yang dicontohkan oleh Nabi. Setelah dikebumikan sahabat, ketika hayatnya Nabi, Nabi bagi tahu dekat sahabat yang lain, istaghfiru li akhikum. Hadis ni riwayat Imam Abu Daud dan At-Tirmizi, bersumberkan daripada Uthman Ibn Affan radhiyallahu an. Kamu ni sekalian istaghfiru li akhikum, beristighfarlah olehmu akan saudara kamu, mintalah olehmu akan Allah ampunkan dosa sahabat kamu yang telah kembali ke rahmat Allah. Boleh tak kita yang hidup ni
Memohon kepada Allah agar Allah ampunkan dosa kita dan dosanya. Istaghfiru li akhikum. Kemudian was'alulahu at-tathbit fa innahu al-an yus'al. Minta pada Allah supaya Allah menetapkan iman, diberi rahmat, diberi kasih sayang, diampunkan dosa, ya, dilapangkan kuburnya. Minta sesuatu yang baik. Sebab sesungguhnya sekarang ini dia sedang ditanya. Ya, Nabi yang khabarkan Ka'sa. Nah, kesimpulan daripada hadis tadi, kita pun ya Allah, Allahumma firlahu, Allahumma arhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Kan, kita ya Allah ampunkan dosanya, beri rahmat kepadanya, maafkanlah akan dia ya Allah, selain daripada kita mendoakan diri kita. Ya, sekadar itu sahaja. Baik. Atau berdoa kepada selain daripada Allah, itu juga perbuatan syirik. Di samping itu juga berdoa kepada selainnya, meminta pertolongan di saat sulit kepada penghuni kubur. Apakah itu kuburnya Nabi SAW, para sahabat, wali, atau selain daripadanya, maka semua itu perbuatan syirik akbar. Kita minta kepada orang yang telah wafat, hatta kepada Nabi, para sahabat, wali-wali. Kan? Sebab Nabi, para sahabat, titlenya makhluk. Masa hidup Nabi, para sahabat, sahabat dengan sahabat, sahabat dengan Nabi masih hidup, ya Rasulullah, ud'uni. Wahai Rasulullah, boleh tak doakan saya? Masih hidup, ya Rasulullah, doakan saya, minta kat Nabi. Tapi cara bercakap tu supaya Nabi minta ke Allah. Betul lah, directnya, doakan saya, ya Rasulullah, macam minta kat Nabi. Ud'uni, doakan saya, ya Rasulullah. Tapi sahabat faham, dan Nabi pun tahu yang sahabat minta tu, doakan saya, Nabi tahu minta ke Allah. Pasal apa sahabat minta ke Nabi? Sebab sahabat tahu Nabi doanya mesti mustajab. Tak ada hijab doa Nabi dengan Allah. Manusia daripada Nabi ni banyak dosa. Kita orang-orang saleh, orang-orang alim hidup, ustaz, tuan guru, ustazah, boleh tak doakan saya? Doakan saya. Kita bukan minta kat dia. Dan dia pun faham, kalau kita minta ke dia direct, kalau perbuatan syirik mesti dikata, jangan minta kat saya bukan Tuhan. Ya insyaAllah. Dia mesti jawab, tonton guru, ustazah, ya insyaAllah. Sama-sama kita, sama-sama minta. Kan? Saya pun minta supaya Allah selamat sejahtera dengan kamu. Saya minta Allah selamatkan kamu, Allah sejahterakan kamu. Kamu pun kena minta ke Allah. Kita sama-sama saling doa mendoa. Nampak tak? Tapi bila dah wafat, kita jangan direct. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Surah Al-Baqarah ayat 186, juzuk yang kedua. Ayat ni berhubung kait dengan asbabun nuzul sahabat Nabi. Datang bertemu dengan Nabi, tanya, ya Rasulullah, Tuhan ni dekat ke jauh? Kalau jauh, nak menjerit, memekik, melolong. Kalau dekat, perlahan je. Maka turun ayat ni, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu, hai Muhammad, di mana aku? Bagi tahu, aku dekat. Tak perlu nak menjerit, memekik, melolong, memanggilku macam aku jauh. Aku dekat. Adab berdoa tak boleh memekik, ya, tak boleh menjerit, melolong. Cukup, ya Allah, aku memohon kepadamu, ya Allah. Pasal Allah dekat. Kan? Dan indahnya Islam ni, bila Allah tu dekat, wa huwa ma'akum aynama kuntum, surah Al-Hadid, juzuk yang ke-27 ayat yang keempat. Di mana saja kamu berada, aku bersama dengan kamu. Bukan maksudnya Allah berada di mana-mana, bukan. Allah tak bertempat. Allah kan mukhalafatul hawadith, bersalahan dengan segala yang baharu.
Maksudnya di mana kamu berada, penglihatan, pengetahuan, ilmu Allah bersama dengan kamu. Allah tahu di mana kamu berada. Allah mendengar, Allah melihat di mana saja kamu berada. Apa yang kamu minta, apa yang kamu rayukan, rintihkan, aku tahu, kata dia Allah. Itu maksudnya. Kan? Langsung kesinambungan ayat itu, ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li. Aku akan memperkenankan orang yang berdoa kepadaku, syarat di dua. Falyastajibu li wal yu'minu bi. Saut seruanku. Apa yang ku perintah, kamu buat. Apa yang ku tegah, tinggalkan. Wal yu'minu bi, berimanlah kamu kepadaku, yakin, percaya kepadaku, la'allahum yarsyudun, semoga mereka itu mendapat petunjuk. Kan? Nah, bermaksud bila Allah tu dekat, bila Allah hampir dengan kita dan kita berdoa hanya kat dia. Surah Al-Fatihah, setiap kali kita salat, setiap rakaat kita akan baca ayat yang kelima, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan dikau ya Allah kami beribadah, akan dikau ya Allah kami memohon pertolongan. Ya, akan dikau ya Allah kami beribadah, akan dikau kami memohon pertolongan. Kan? Bermaksud tanda hati yang berpenyakit, yang pertama dia mensyirikkan Allah. Ya. Adapun syirik itu banyak keperbagaian. Ada syirik besar, ada syirik kecil. Syirik akbar, syirik asghar. Adapun syirik kecil, syirik dalam masalah rububiyah, uluhiyah, maupun syirik dari sudut al-asma was sifat. Itu syirik akbar. Ya, uluhiyah, rububiyah, al-asma was sifat. Ya, dari sudut permohonan, dari sudut penyembahan, dari sudut menyamakan sifat dan nama Allah. Kita bila sebut Allah ni, dia mesti berlainan dengan makhluk. Walaupun dari sudut logawiyah macam ada persamaan. Contoh, Ahmad melihat, Allah pun melihat. Akan sama, Ahmad melihat, Allah melihat. Perkataan melihat sama, cuma bila dinisbah ke manusia pasti ada kelemahan, pasti ada kekurangan. Ahmad melihat, Allah melihat. Bila sebut Allah, itu yang bersalahan dengan segala makhluk, dengan segala yang baru. Allah melihat, oh tak sama macam Ahmad melihat. Penglihatan Allah tak terbatas, tidak ada hadnya. Bagaimana Allah melihat? Wallahu ta'ala a'lam. Tak diperintah kita mengkaji, menyelidiki sampai ke yang wajib kita imani, kita yakini Allah melihat. Penglihatan Allah tidak terbatas. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Penglihatan Allah, demikian juga pengetahuannya, dia mengetahui yang zahir, mengetahui yang batin, jahar, yang luaran dia tahu. Begitu juga wa ya'lamus sir, yang tersembunyi, kata-kata hati manusia yang tidak dizahirkan, semua Allah tahu. Sama sebutan, lain dari sudut maknanya. Sebutan sama. Si Ali pemurah, Allah juga pemurah. Sama tapi tak serupa. Ya. Baik, kemudian syirik dari sudut asghar. Tadi akbar, kelihatan jelas. Syirik asghar, orang yang bersifat dengan sifat riya. Ya, sifat riya adalah syirik asghar. Bila dia beramal, beribadah bukan kerana Allah, selain daripada Allah, syirik. Syirik kecil, cuma dia tidak membatalkan iman dan akidah seperti mana syirik akbar tadi. Tapi ibadah yang dilakukannya batal. Sembahyang dia, puasa dia,
baca Quran, berzikir, bersedekah. Tapi yang dibuat tu bukan kerana Allah, kerana manusia. Dia nak orang puji dia. Aku ni ahli solat, ahli qura, ahli baca Quran, ahli beramal, orang dermawan. Dia nak orang puji dia, bukan kerana Allah. Kan? Maka perbuatan itu syirik. Itu yang Nabi sebut dalam hadis, akhwafu ma akhafu alaikum asyirkul asghar. Aku bimbang, aku takut, kata dia Nabi, apa yang paling aku takut berlaku di kalangan kamu, asyirkul asghar, syirik kecil. Lalu para sahabat tanya, apa dia syirik kecil ya Rasulullah? Wahwa ar-riya, itulah dia riya. Ya, walaupun dia tidak membatalkan akidah iman, tapi berbahaya. Apa bahaya dia? Free of charge. Ibadah yang kamu lakukan berpenak lelah, di sisi Allah kosong. Sifir, zero. Kan bahasa Arab sebut sifir itu kosong. Ya, tu yang Allah sebut dalam Quran, faja'alnahu haba'an manthura. Besok di hari akhirat dia nak ambil kebaikan, dia nak ambil pahala. Tengok kata dia Allah, faja'alnahu, kami jadikan akannya haba'an manthura, ibarat macam hama-hama, ibarat macam hama-hama yang berterbangan di awam. Itulah kebaikan kamu. Kan? Pasal Allah dah membatalkan, sebab ibadah bukan kerananya. Baik. Orang-orang yang terus menerus berbuat syirik dan tidak taslim, tidak tunduk kepada hukum Allah dan Rasulnya, maka Allah tidak ingin untuk membersihkan hati mereka. Seperti halnya dengan orang-orang Yahudi dan orang-orang munafik, seperti mana firman-Nya dalam surah Al-Maidah pada ayat yang ke-41. Ya, ayat itu agak panjang. Begitu pula nifaq, sifat munafik, iaitu menampakkan Islam namun hatinya benci kepada Islam. Orang munafik adalah orang yang hatinya sakit dan bertambah-tambah sakit. Ya, seperti mana firman-Nya dalam surah Al-Baqarah pada ayat yang ke-10. Fi qulubihim marad fazadahumullahu marada walahum adzabun alim bima kanu yakdzibun. Dalam hati mereka ada penyakit, lalu Allah menambah penyakit itu, dan mereka mendapat azab yang pedih kerana mereka berdusta. Ya, dalam hati mereka dah ada penyakit, fazadahumullahu marada, Allah tambah lagi. Ibarat kata padan, padan muka kamu. Ya, ibarat kata dah terposok sikit, berjalan lagi terposok lagi, double. Tadi padan, padan muka kamu, terposok separuh, terposok lagi. Kan macam orang munafik begitulah. Hati kamu dah ada penyakit, double lagi, triple lagi penyakit. Maksudnya bila dah begitu habis. Itu yang Allah sebut pada pengakhirannya, walahum azabun alim. Bagi mereka azab yang amat pedih. Pasal bima kanu yakdzibun, dengan sebab apa yang mereka dustakan. Dia yang buat begitu. Allah sekadar menyempurnakan keadilannya. Allah hukum. Kan kita buat baik, Allah bagi pahala ke surga syurga. Allah menghukum akan keadilannya, menyempurnakan sifat adilnya. Kamu buat baik, keadilanku aku balas baik. Kamu buat jahat, dalam keadaan rela, faham, ya, dalam keadaan berakal, tahu hukum hakam. Kan ini baik, ini buruk, tapi kamu yang memilih, aku menyempurnakan keadilanku. Masuk kamu dalam neraka. Sebab itu kalau orang gila, orang yang tak siuman, dia tak ada hukum. Ya, dia solat tak berpahala, dia buat jahat juga tak berdosa. Kan? Baik. Kemudian orang yang melakukan perbuatan bid'ah. Bid'ah ni maksudnya ibadah yang sepatutnya Allah perintah begini, ibadah yang wajib, tiba-tiba dia menokok tambah ibadah yang wajib. Mungkin ditambah, mungkin dikurangi, dengan keperbagaian alasan. Tak apalah, yang penting kita buat sudahlah. Contoh, buka puasa waktu maghrib. Kan? Waktu maghrib lagi 2 minit. Bolehlah, yang penting kita puasa lagi 2 minit, takkan? Bolehlah. Dah waktu berbuka ke atau belum? Belum, tapi kira bolehlah.
dia berbuka waktu itu meyakini itu perbuatan bid'ah, kan mengurangi. Nabi suruh berbuka waktu benar-benar betul waktu itu telah berbuka, baru berbuka. Kamu tak boleh last minute, takkan tak boleh lebih kurang pun. Okey, itu yang kurang. Begitu juga lebih. You buka puasa waktu maghrib kan, I buka puasa waktu isyak, I lebih berpahala daripada you, I lebih afdal daripada you. Kan? Mana dapat istilah lebih berpahala pasal extend waktu isyak berbuka? Mana dapat istilah I lebih akmal, lebih sempurna, lebih baik? Mana dapat istilah tu? Nabi tak suruh kita buka waktu isyak. Tak kurang tak apa, dia lebih tak apa, kurang yang tak boleh, lebihlah pahala. Mana dapat istilah? Meyakini lebih baik itu juga perbuatan bid'ah. Nabi tak ajar begitu. Syariat memerintahkan kita ikut Nabi. Ya, Allah datangkan Nabi ni untuk menyempurnakan syariat Allah. Solatnya begini, puasanya, zakat, haji dan lain-lain. Ya, insya-Allah kita sambung kuliah kita di masa yang akan datang. Apa yang baik kita amalkan, yang tidak baik kita istighfar, memohon keampunan kepadanya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.